Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini tiba waktu PRK Dun Nenggiri memilih YB mereka yang baru. Jangkaan awal menurut penganalisis politik adalah 50-50 kemenangan. Ramalan kemenangan berpihak kepada dua-dua dua-dua calon yang bertanding. Kerana kali ini kata penganalisis politik nampak seimbang. Tetapi ada juga penganalisis politik kata ada harapan untuk Barisan Nasional AMNO merampas kawasan itu semula memandangkan banyak isu yang meng, uh, banyak isu yang uh, berpihak kepada AMNO Barisan Nasional bukan hanya pilih YB PRK Negeri adalah medan untuk memulihkan imej AMNO dengan kata lain, kalau AMNO menang dalam pilihan raya kali ini, imej AMNO akan mula terserlah dan mula akan kembali semula berbanding imej Parti Bersatu dan PAS yang kini mula dilihat semakin malap. Penganalisis berkata, kemenangan Barisan Nasional akan beri semangat menjelang perhimpunan agung AMNO 2024 dan bukti proses pemulihan parti sedang berjalan. PRK Dun Nenggiri hari ini bukan semata-mata memilih wakil rakyat baru. Namun kata penganalisis menjadi misi besar AMNO untuk kembali bangkit. Muhammad Taufik Yakub dari Universiti Malaya berkata, kemenangan Barisan Nasional BN menerusi calonnya Muhammad Azmawi, Fikri Abdul Ghani pasti memberi tonik semangat menjelang Perhimpunan Agung AMNO PAU tahun 2024 minggu depan. Katanya, disebabkan itu, Presiden Zaid Hamidi sejak penamaan calon pada 3 Ogos lalu kerap berkempen di Negeri dalam misi menewaskan Perikatan Nasional PN yang menggunakan simbol PAS dianggarkan pengundi Melayu meliputi 86% daripada 20,259 pemilih Dewan Undangan Negeri itu diikuti 14% orang asli 0.2% Cina dan 0.1% India Jika UMNO menang kali ini Zahid akan membawa kisah kemenangan itu dan memberitahu parti terbabit semakin pulih sehingga mampu kalahkan Perikatan Nasional serta PAS di kawasan majoriti Melayu. Beliau kerap ke di negeri kerana ada misi khas besar menangkan calon AMNO dan politiknya sebagai presiden serta timbalan Perdana Menteri menjelang PAU kata Taufik kepada FMT. Berdasarkan keputusan PRK pasca PRU15, AMNO menang di Dun Pelangai namun tewas di Parlimen Kemaman tahun lalu yang kedua-duanya membabitkan pertembungan dengan PAS. Azmawi berdepan Rizwadi Ismail pada PRK Negeri yang diadakan selepas Dewan Undangan Negeri Kelantan mengistiharkan kerusi itu kosong. Susulan penyandangnya, Muhammad Aziz Naim terlucut keahlian bersatu kerana menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim Mengulas lanjut, Taufik berkata kempen barisan nasional dari rumah ke rumah mungkin memberi kelebihan kerana dapat menyampaikan terus mesej ingin dibawanya seperti janji menyelesaikan isu tanah serta kemudahan asas. Negeri tak sama dengan PRK lain kerana penduduknya hanya mahu tahu apa mereka boleh dapat bukan minta mereka fikir intipati ceramah yang kerap dibuat perikatan nasional. Walaupun Perikatan Nasional ada manifesto, tapi ada, ada telah dibuat seperti cadangan lantik pegawai khas daripada masyarakat orang asli. Barisan Nasional sudah ada Ahli Parlimen Orang Asli Ramli Muhammad Nur yang bekerja keras pada PRK ini katanya. Namun Arif Aizuddin Azlan dari Universiti Teknologi Mara berpandangan, Perikatan Nasional yang menawarkan manifesto mempunyai kelebihan kerana Orang ramai mendapat gambaran jelas bentuk perkhidmatan sekiranya Rizwadi menjadi yang berhormat. Dua-dua ada kelebihan masing-masing. BN jadi kerajaan di pusat manakala PN pemerintah di Kelantan yang boleh menawarkan perkhidmatan jika menang, katanya. Sepanjang kempen bermula 3 Ogos lalu, isu pemilikan tanah penuruka Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedar Antara topik hangat diperdebatkan selain kekurangan kemudahan asas seperti air, elektrik dan mesin juruang automatik ATM. Baru-baru ini penduduk Negeri menikmati kemudahan ATM yang memudahkan mereka melakukan transaksi perbankan tanpa perlu ke bandar Gua Musang dan Dabong kira-kira 50 km. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini bukti bahawa reformasi dasar kerajaan kini telah berhasil Tidak sampai 2-3 tahun Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri dan Kerajaan Perpaduan ini Melaksanakan dasar-dasar yang tidak popular Yang dibenci oleh walau dan pembangkang Akhirnya itu telah pun berhasil Akhirnya kita mula menyedari bahawa Tindakan kerajaan sebenarnya ialah tindakan yang membuat keuntungan besar kepada rakyat Malaysia. Bukti reformasi dasar kerajaan berhasil, kini prestasi ekonomi Malaysia membanggakan. Perdana Menteri berkata, prestasi ekonomi negara yang positif pada suku kedua tahun 2024 membuktikan reformasi dasar serta pengurusan ekonomi kerajaan madani membuahkan hasil. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, prestasi yang memberangsangkan itu akan terus mendorong kerajaan untuk memacu pelaksanaan agenda reformasi ekonomi madani. Sehubungan itu, beliau yang juga Menteri Kewangan berkata, kerajaan yakin momentum pertumbuhan negara akan diperkukuh dalam tempoh mendatang. Prestasi ekonomi Malaysia yang membanggakan ini sekali lagi mengatasi keadaan global yang tidak menentu dan telah melemahkan permintaan serta pertumbuhan di kebanyakan negara. Angka dan indikator yang positif adalah bukti bahawa reformasi dasar serta pengurusan ekonomi kerajaan Madani telah membuahkan hasil, katanya dalam satu kenyataan. Malaysia menyaksikan pertumbuhan ekonomi sebanyak 5.9% pada suku tahun kedua tahun ini. Angka itu mengatasi unjuran awal 5.8% yang diumumkan bulan lalu dan pertumbuhan yang tertinggi sejak suku keempat tahun 2022. Perdana Menteri berkata Malaysia berupaya mengecapi kitaran pertumbuhan ekonomi baharu dan menjayakan reformasi fiskal yang diperlukan. Dengan meneruskan pelaksanaan reformasi dasar seperti diilhamkan dalam kerangka jangka masa sederhana Ekonomi Madani. Menurutnya, Strategi Semikonduktor Malaysia Nasional (SNSS) yang diluncur pada Mei lalu adalah satu lagi tambahan kepada dokumen dasar untuk memodenkan ekonomi negara dengan membangunkan industri bernilai tinggi dan mampan belanjawan 2025 yang akan dibentangkan pada 18 Oktober nanti jelasnya adalah kesinambungan kepada pelaksanaan dasar yang bermula secara besar-besaran pada tahun ini. Beliau menjelaskan pertumbuhan kukuh yang melangkaui jangkaan pada separuh pertama tahun 2024 telah meletakkan kerajaan pada kedudukan yang ampuh untuk mencapai sasaran defisit fiskal sebanyak 4.3% pada tahun 2024. Perkembangan itu juga memberikan ruang yang mencukupi untuk kerajaan melaksanakan langkah yang mampu menyokong pertumbuhan selanjutnya pada tahun ini jika diperlukan. Walau bagaimanapun, kerajaan kekal nekad untuk mematuhi sasaran jangka masa sederhana untuk mengurangkan defisit fiskal kepada. 3.0% atau lebih baik itulah keadaan dia akhirnya dasar yang dilaksanakan oleh kerajaan mula menampakkan hasil dan prestasi ekonomi Malaysia membanggakan kita jumpa lagi salam sejahtera pengumuman daripada kerajaan kali ini pasti akan membuat walau lagi jatuh pening Mungkin ada yang pening-pening lalat Mungkin ada yang akan pening entah peningnya macam mana tapi yang pastinya satu laporan menulis ekonomi Malaysia berada di kelas tersendiri berbanding negara serantau. Malaysia berada di kelas yang tersendiri berbanding negara serantau dengan mencatatkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK yang kukuh sebanyak 5.9% pada suku kedua tahun 2024, kata Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Beliau berkata dalam keadaan Indonesia berkembang sebanyak 5.1%, China sebanyak 4.7% dan Singapura sebanyak 2.9%. Prestasi ekonomi negara mencerminkan pencapaian yang bermakna. Katanya, ekonomi Malaysia mencatatkan pertumbuhan kukuh sebanyak 5.9% pada suku kedua tahun ini melebihi anggaran awal 5.8%. Peningkatan dalam perbelanjaan isi rumah bersama prestasi ekspor yang kuku telah memberikan rangsangan yang diperlukan dan membolehkan negara mengekalkan trajektori positif. Jika dibandingkan dengan rantau ini, Malaysia berada di kelas yang tersendiri, katanya di platform laman sosialnya, mengulas mengenai prestasi ekonomi negara pada suku kedua tahun 2024. Rafizi berkata dengan suasana ekonomi global yang dijangka berkembang hanya 32% pertumbuhan Malaysia telah melebihi jangkaan serantau dan global. Beliau berkata ia mencerminkan kekuatan ekonomi negara dan keberkesanan pembaharuan yang telah dilaksanakan. Katanya, kerajaan telah melaksanakan langkah berkesan untuk mengawal inflasi dan meningkatkan gaji melalui pelaksanaan dasar gaji progresif dan peningkatan gaji penjawat awam. Tumpuan untuk diberikan kepada sektor pertumbuhan strategik seperti semikonduktor dan peralihan tenaga dengan memperkenalkan inisiatif utama seperti Pelan Hala 7 Peralihan Tenaga Negara NETR KL20, Ekonomi Madani dan Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030. Rafizi berkata usaha untuk merealisasi, merealisasikan subsidi dan mengurangkan defisit fiskal negara juga dapat menyumbang kepada kemampanan ekonomi negara. Beliau berkata pendekatan menyeluruh itu telah mengukuhkan daya tahan ekonomi negara sekaligus memastikan Malaysia terus berada di hadapan dalam mendepani sebarang cabaran ekonomi global. Bergerak ke hadapan, kerajaan mengekalkan optimisme yang sederhana dan terus bersedia. Walaupun Malaysia berada dalam kedudukan yang baik untuk terus berkembang, kerajaan menyedari risiko luaran seperti kenaikan kadar faedah di Jepun dan ketidaktentuan ekonomi di Amerika Syarikat dan China. Faktor-faktor ini mampu memberi kesan kepada ekonomi global dalam bulan-bulan akan mendatang. Tetapi dengan asas yang sedang dibina, Malaysia lebih bersedia untuk mengharungi cabaran ini dan terus maju ke hadapan katanya lagi. Matlamat negara kekal jelas iaitu mengekalkan pertumbuhan yang memberi manfaat kepada semua rakyat Malaysia dan memastikan negara kekal di landasan yang stabil dan makmur katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Satu jam selepas pengumuman Anwar Ibrahim berkait dengan gaji penjawat awam Kenaikan penyelarasan gaji penjawat awam Ini yang terjadi kepada penduduk rakyat Malaysia Penjawat awam sebenarnya gembira Perdana Menteri telah membela kumpulan pelaksana dan staf grade rendah tetapi di luar sana, di media sosial khususnya yang melibatkan walaun dan pembangkang, mereka tidak gembira seakan-akan tidak pandai bersyukur. Tak tahulah berapa yang mereka nak harapkan kenaikan gaji. Mungkin mereka nak mengharapkan 100% kenaikan gaji. Walhal, mereka bising pula bila kerajaan mahu menambahkan pendapatan melalui penyasaran subsidi diesel bersasar mengurangkan kos dan mengurangkan ketirisan. Dengan pengurangan ketirisan itu, banyak penjimatan uang boleh berlaku sehingga lebih daripada 4 bilion. Dengan 4 bilion itu, dia dapat meningkatkan gaji penjawat awam. Tapi walaupun bising pula tentang diesel bersasar itu, padahal negara kita telah pun melaksanakannya dengan begitu baik melalui adanya... Uh, tawaran harga ataupun bantuan minyak kepada rakyat Malaysia. Secara bersasar diesel uh, telah diberikan uh, subsidi sebenarnya, tidak dihentikan tetapi diberikan secara bersasar. Semalam Anwar Ibrahim mengumumkan kenaikan gaji 15% secara berfasa mulai 1 Disember depan untuk kumpulan pelaksana, pengurusan dan profesional. Ada netizen kata kalau walaupun tak suka sangat dengan kenaikan gaji 15% dan juga 7%, 7 itu, kata mereka, ah janganlah ambil kalau memang tak mahu tak apa. Lagipun tiada paksaan pun. Ah tapi kalau anda bersyukur, anda akan ambil. Cukuplah dengan mengambil dan tak payah bisinglah. Kan ini ada menyumpah menghina, menyumpah seranah kepimpinan Datu Sri Anwar Ibrahim bahawa bahkan ada juga netizen yang berani walaupun khususnya pembangkang berani mengecam mencemuh Anwar Ibrahim dah bagi kenaikan gaji pun masih mencemuh lagi dah bagi kenaikan gaji pun masih menghina lagi bukankah itu satu perbuatan yang berdosa anda fikirlah sendiri Anwar Ibrahim telah pun mengumumkan kenaikan gaji 15% secara berfasa mulai 1 Disember depan untuk kumpulan pelaksana pengurusan dan profesional rata-rata penjawat awam menyifatkan pelarasan sistem saraan perkhidmatan awam SSPA diumum Perdana Menteri Anwar Ibrahim semalam membela nasib kumpulan pelaksana menikmati tangga gaji lebih baik Hasni Hamzah berkata kenaikan 15% cukup bermakna buat kumpulan itu yang kebanyakannya grade rendah sepertinya berdepan cabaran kos hidup untuk membeli barangan keperluan dan pendidikan anak-anak. Tinggi juga kenaikan untuk kaki tangan grade 14 macam saya. Sudah lama nantikannya dan akhirnya Perdana Menteri 10 Anwar Ibrahim tunaikan. Beliau memang mampi berat dan prihatin masalah kaki tangan grade rendah katanya. Memang bersyukur dengan kenaikan ini yang akan saya gunakan untuk pendidikan anak-anak dan perbelanjaan barangan keperluan kata kaki tangan kementerian dalam negeri itu ketika ditemui. Semalam Anwar yang juga Menteri Kewangan mengumumkan kenaikan gaji 15% secara berfasa mulai 1 Disember depan untuk kumpulan pelaksana, pengurusan dan profesional manakala 7% bagi pengurusan tertinggi. Menurutnya, julat peningkatan pendapatan selepas pelarasan SSPA adalah 16.8% hingga 42.7%. Hal terakhir gaji penjawat awam dinaikkan adalah pada 2013 membabitkan pemberian satu kenaikan tangga gaji KGT antara RM80 hingga RM320. Nor Izura Suwarni dari Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Pula berpandangan keutamaan kepada kumpulan pelaksana pengurusan dan profesional mampu mewujudkan kesamarataan sosial selain semangat untuk meningkatkan produktiviti. Terima kasih kepada Perdana Menteri kerana ramai memerlukan kenaikan ini. Pastinya ini beri semangat untuk tingkat produktiviti bagi pejabat awam. Beri perkhidmatan baik katanya lagi. Sementara itu, Rajeswari Raja Gopal turut melahirkan rasa syukur dengan kenaikan gaji untuk penjawat awam grade rendah yang dapat mengimbangi cabaran kos sara hidup ketika ini. Bagi grade rendah PMX bagi peratusan tinggi dapat duit lebih nanti boleh menabung dan simpan untuk perbuatan kecemasan katanya. Perdana Menteri ke-10 jaga kita, kita jaga kerajaan katanya yang berazam meningkatkan produktiviti seiring dengan peningkatan gaji terbabit. Sekian dulu untuk kali ini tinggalkan komen Anda Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Baru-baru ini hangat diperkatakan tentang isu MHB dan BlackRock Sehingga apa yang terjadi kepada Wan Faisal Wan Ahmad Kamal Begitu luar biasa hebatnya Beliau kononnya ber, uh, berjuang mempertahankan Dan dia yang terpaling uh, menentang Konon menentang Dia yang paling terpaling menentang isu MHP dan BlackRock. Dikaitkan pula dengan negara Israel dan juga Palestin. Sekarang ini, cuba lihat apa yang berlaku dengan kerjasama syarikat yang berlaku di Kedah. Mengata orang walaun yang lebih selamba kerjasama dengan syarikat bunuh rakyat Palestin. Keputusan kerajaan Kedah yang diterajui PAS bersetuju membentuk kerjasama strategik dengan Boeing SE Asia Bukti perangai mengata orang walauun yang lebih memang benar wujud hal ini memandangkan Boeing adalah pengeluar peluru berpandu dan peluru terkemuka Amerika Syarikat yang paling banyak dihantar ke Israel berbanding mana-mana syarikat Amerika Syarikat antara tahun 2021 hingga 2023 menurut laman berita NPR settle KUOW Amerika Syarikat menghantar anggaran 5214 peluru berpandu ke Israel dengan hampir 3000 daripadanya ialah bom diameter kecil JBU 39 Boeing dianggarkan 3000 kit bom G2 yang dikenali sebagai Joint Direct Attack Munition JDAM turut dihantar ke Israel JDAM bukan bom kendiri sebaliknya ia adalah kit yang terdiri daripada ekor dan navigasi yang menukar bom jatuh bebas menjadi bom pintar yang boleh dipandu ke sasaran lapor JUOW lagi Boeing telah membina lebih daripada setengah juta JDM sejak pengeluaran dimulakan pada tahun 1998. Ini bermakna segala jenis bom dan peluru buatan Boeing telah membunuh ribuan rakyat Palestin, termasuk kanak-kanak dan wanita selain memusnahkan kediaman. Malah, laporan lapor Bloomberg pada 10 Oktober 2023 Boeing mempercepatkan penghantaran seribu peluru berpandu tepat ke Israel ketika negara haram itu meningkatkan julat serangan ke atas Gaza. Ketika kumpulan aktivis di Amerika Syarikat pada November tahun lalu menghalang setiap pintu masuk ke bangunan 598 di kemudahan Boeing di Moiseri yang menjadi kilang menghasilkan bom dan peluru untuk genosida di Gaza, lain pula halnya dengan Kerajaan Negeri Kedah. Kedah menerima kunjungan delegasi Boeing SE SI Asia ke Wisma Darul Aman pada 12 Ogos lalu. Kerajaan Negeri Kedah dilaporkan menawarkan Boeing SE SI Asia untuk menjadikan Kedah Science Technology Park (KSTP) di Bukit Itik, Kayu Hitam sebagai hub pembangunan strategik perniagaannya di rantau Asia Tenggara. Hal itu disebut pengerusi jawatan kuasa industri pelaburan Pengajian Tinggi Sains Teknologi dan Inovasi Negeri Dr. Haim Hilman Abdullah menurut laporan. Saudara-saudara sekalian, pendedahan kali ini memang menarik sekali. Bagaimana sekalian walau memainkan isu Black Rock BR untuk naratif buruk kepada kerajaan kononnya bersekumpul dengan Israel walhal tiada satu pun saham MAHB dijual kepada BlackRock. Malah, milikan saham hazana terus meningkat daripada 41% kepada 70%. Sebaliknya, mereka pula yang kini bekerjasama dengan Boeing SE SI Asia dan kedai jalin hubungan dua hala. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam -bye. sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Muhyiddin, ibarat baru pulang dari langit, dakwa pemimpin PHBN. Apa jadi dengan Muhyiddin ni? Tapi sebelum itu, petang tadi ada satu berita yang menarik perhatian kita ialah apabila satu pendedahan mengatakan bahawa, ada sumber mengatakan bahawa Bersatu akan terkubur menerusi langkah yang akan diambil oleh pendaftar pertubuhan ROS Kalau didapati Muhyiddin bersalah dalam kes Jana Wibawa Walaupun kes Muhyiddin tidak melibatkan kemasukan duit ke akaun peribadi beliau Seperti yang berlaku kepada Najib Namun perkara itu lebih lagi bahaya Sebenarnya Kerana ia melibatkan dua pihak Pertama, kalau Muhyiddin tidak berjaya Ataupun kalau Muhyiddin didapati tidak bersalah Dalam hal memasukkan uang ke dalam akaun bersatu Dia terlepas, itu adalah rezeki beliau Dan tidak perlu dipenjarakan Tapi saya yakin ROS akan menyiasat parti bersatu Dengan kemasukan uang di parti tersebut Dengan anggapan menerima uang melalui aktiviti haram dan besar kemungkinan kalau didapati bersalah sebab masuk dalam akaun bersatu ka, macam Najib duluan Najib didapati bersalah dan kalau parti bersatu juga didapati menerima uang haram dan menggunakannya maka besar kemungkinan menurut sumber ini boleh menyebabkan parti bersatu terkubur layu. Kalau Muhyiddin didapati bersalah dalam kes Janawi bawah, ini lagilah teruk. Muhyiddin akan masuk penjara kalau dia didapati bersalah. Selain daripada itu, parti bersatu pun akan disiasat juga. Jadi dua-duanya bermasalah besar. Sebenarnya mereka hampir-hampir checkmate. Tapi isu yang dibawakan petang ini berkait dengan Muhyiddin ibarat baru pulang dari langit Itu dakwaan pemimpin berkait dengan Apabila Muhyiddin dalam kempen PR Kenenggiri mendakwa Rakyat ditemuinya mengharapkan PN Segera mengambil alih Putrajaya susulan kenaikan kos sara hidup <laughs> Ada yang lucu dengan kenyataan tersebut Pemimpin AMNO dan Amanah menyifatkan Muhyiddin Yassin Ibarat baru pulang dari langit Apabila mendakwa ramai rakyat ditemuinya mahu Perikatan Nasional (PN) segera mengambil alih Putrajaya, tapi ada netizen yang menyindir. Mereka kata bila nombor dah cukup, nah, itu yang mereka sindir. Bila PN nak memerintah kerajaan ni, nak ambil alih uh, kerajaan perpaduan ataupun kerajaan perseketuan, mereka sebenarnya bukan mahu, tapi nadanya menyindir kena sebelum ini banyak walaun, banyak aktivis, banyak pemimpin PN, pembangkang yang sibuk kata mereka akan ambil alih kerajaan persekutuan pada tarik ini, pada tarik, tarik ini, tarik ini, tarik ini, tarik ini entahlah sampai ke tariknya tak tahu bila. Ahli Majlis Kerja Tertinggi AMNO Razlan Rafi mendakwa bekas Perdana Menteri itu seolah-olah terlupa Kelantan dan Nenggiri terbelakang di bawah pimpinan sekutunya PAS sejak 34 tahun lalu namun tidak menegurnya. Beliau umpama baru balik dari langit dan tiba-tiba bawa isu dari sana. Suasana kehidupan sebenar tidak diambil tahu tapi nak selesaikan isu langit. <laughs> Muhyiddin perlu merasai sendiri kehidupan Nenggiri di Nenggiri tanpa tanah dan pembelaan kerajaan negeri selama 34 tahun selain berlaku masalah air serta pelbagai lagi katanya kepada FMT. Muhyiddin dan PAS patut malu kepada diri sendiri kerana tidak dapat mengeluarkan rakyat terutamanya di Nenggiri dari kemiskinan. Razlan mengulas kenyataan Presiden Bersatu itu yang berkata, Rizwadi Ismail perlu menang pada PRK Nenggiri esok sebagai isyarat kepada pentadbiran Perdana Menteri bahawa rakyat kini terbeban dengan kenaikan kos sara hidup. Ahli Parlimen Pagoh itu mendakwa ramai rakyat ditemuinya mengharapkan PN segera mengambil alih Putrajaya susulan kenaikan kos sara hidup yang semakin menekan di bawah kerajaan perpaduan. Sementara itu, ahli jawatankuasa amanah pusat Muhammad Sani Hamzah meminta Muhyiddin tidak menjadi munafik politik dengan mengeluarkan pelbagai dakwaan tidak berasas terhadap keadaan semasa negara. Beliau yang juga ahli Parlimen Hulu Langat mengakui berlaku sedikit kenaikan kos sara hidup tetapi Pentadbiran Kerajaan Perpaduan sentiasa cuba mengawalnya seperti dilakukan terhadap harga ayam. Ringgit juga mengukuh dan ekonomi Malaysia dalam keadaan baik. Muhyiddin jangan jadi munafik politik. Sepatutnya bagi tahu perkara betul. Muhyiddin ini pada saya macam orang meroyan. Dulu masa jadi PM pun apa yang dia buat. Rakyat tolong rakyat dan keluarkan duit KWSP sendiri katanya masa beliau lagi teruk ramai orang tiada kerja dan tiada barang-barang tiada kata beliau sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi